Eagle. Burung elang. Swan. Angsa. Wolf. Serigala. Deer. Rusa. Rat. Tikus. Bear. Beruang. Shark. Ikan hiu. Whale. Ikan paus. Frog. Kodok. Chicken. Ayam. Crocodile. Buaya. Squirrel. Bajing. Camel. Unta. Donkey. Keledai. Lizard. Cicak. Spider. Laba-laba. Eagle. Burung elang. Swan. Angsa. Wolf. Serigala. Deer. Rusa. Rat. Tikus. Bear. Beruang. Shark. Ikan hiu. Whale. Ikan paus. Frog. Kodok. Chicken. Ayam. Crocodile. Buaya. Squirrel. Bajing. Camel. Unta. Donkey. Keledai. Lizard. Cicak. Spider. Laba-laba.